Sempena 100 tahun Maha 2024 menampilkan kelainan dengan membawakan konsep Best of the Best, dan ini semua dapat disaksikan di Dewan A Maib Serdang. Dewan A seumpama mini Maha kerana ia mengumpulkan tarikan paling menarik di bawah satu bumbung. Jangan lupa singgah ke kluster agrobisnes yang terletak bersebelahan Dewan A. Maha 2024 bermula pada 11 September sehingga 22 September ini antara lain turut menekankan elemen yang mengangkat Maha peringkat antarabangsa dengan penglibatan daripada 16 buah negara menerusi segmen Maha Go Global bertempat di Dewan C. Untuk pengisian dalam Dewan D, segmen-segmen yang terlibat adalah Agro Youth, Agro Kulinary, Agro Lifestyle, Job Fair dan Tibet Pertanian. Di level terbawah, anda boleh menjamu selera di Food Empire dan Viral Food Valley. Semuanya ini terletak di Zon 1 Maha 2024. Jom datang beramai-ramai, pastinya Maha 2024 menjanjikan kemeriahan dan keceriaan untuk anda seisi keluarga.